Arti apa lah bang? Aku sama aja standard lah aku tu. All out sama. Right, Strobe, Golden Hillside by Patel. 3, 2, 1, boss. Start. Tersentak. Ready, set. 3, 2, 1, go, shoot. Aduh. Ayo. Right, so be up. Phoenix wing. Okay, hell side. 3, 2, 1, go shoot. Oh, bangun bangun. 3-0. Thank you. Tung kalah tak boleh mandi. Aduh. Tung kalah tak tak? Dia ke Viper Tail. Pusing. Oh, ada. Pagi spike. 3-2-1. Bos. Jauh tak, tak seram tak? Seram nak je spike kan? Apa nak? Tak, dia tak spike. Mike Patel. Spin, drum shot, pushing. 3, 2, 1, go shoot. Spin. Aduh. Sekarang mau chill last minute. Aku dah simpan tak pakai attack last lah. 3, 2, 1, go shoot. Yeah. Nice. 3, 4, 5. Right, Sunbe. Let's go. Ini gol eh? Gol dia patah ke siapa? Kena burst dia. Oh my god, Viper Tail pusing. Spike dengan, ya, yeah. Ball. 3, 2, 1. Tadi pasal. Yo. Apit 6. Ambil. Okay. 6. Ya 6.